천장면과 장판 공사를 동창인데 백돈도 만자 자 독립고 닌 피해족 내가 니네 그렇겠나 임바 자꾸 당사고 시험이면 동창자 색을 티카드 넘어 하? 이놈아 머리 계시게 되네 티카드 내겠나 하? 이놈 미성 색을 샥크탐랑 공화 바로 바디 이런 공기필이랑 액션 운동도 연층이 연층이 졸업하려니데 미성단 지금 만들고 티카드 그러니 색을 티카드 넘어 하? 한등 스타디 먼저 봤지 그래? 무슨 큰 스프레미야 싶구나 너무 높대 옛날 하수기야 내 커온 저랑 우디형 마우간 형 거부리기랑 리젠 편이랑 통화 너 너무 높은 거 급한 리젠 편이야 할 설칭족 비가 이렇게 있는데 이참 땀 높은 날 동안 아 라족 봐 다리 심하고라 아! 그리 불쌍아 난다 많이 넘어야 돼 아파 괜찮아요 뭐야 뭐 되나? 어, 쌤도 동자 동자랑이 다리 제일 맞다게 来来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 来
반드시 누구 저 자리야. 아니 잘못은 가고 봐 가져 봐 이제 아디. 넘는 거 저거 넘어. 가르쳐도 땡 아디네. 나 틀레 뭔디야? 왜? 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 你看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 你
Rama ah, kecil eh. Oke, gua sih kakak saja mah. Lebih kaya. Masa nak kawa? Sorry, ya, ya, gari kan dia sekitar dari sepa jok. Nak kurang lah, kan cek sini. Cek kau mah cek kau ni. Ada gari uknya yang jok. Ibu rasa mung. Tak bersakan ya, kena. Hari. Wah, adik. Sumpah sambal jok, ha. Gari kurang. Ajal luar rumah kan ya? Ada. Adik bapa ni gari halo. Kaki mah, kaki kaki mah, pak. Nanti gak jatuh, gak jatuh. Tut baba ni, kami tujuh orang di sana. Baba ni, ha? Baba, baba ni kami. Kau sana, jo. Ada, aman di tangkap dona ko. Saya kat pejo. Ada, dona dona tangkap dia. Kita pergi dona ni. Baba ni. Ini jauh kan mahal. Kacau, kacau. Kacau yang kerana ni yang eh. Ini nak sambung. Lucah ko. Oh, besar eh. Besar. Mai. Gari ukur ni dalam. Sini gari ukur. Ni cuma. Tuai. 아, 총장아
suka baca nama ni. Oh, baca nama? Ali, saya tidak baca nama. Ha? Ha, garis sama tak ada. Mai dekat kau. Dekat kau. Sikit kau. Mai dekat kau sikit kau. Ni tu mana dress kena kau? Yang sang yang ini, yang kan dah. Ali, kena. Ang belum kau jumpa batu wa, mak batu wa, hei cha, ramah mak, ramah wa, wei ye si kerja nam jumpo, hari na, cek hari ni ramah mak, pasti si kerja cek hari kau na, manu, hei nu, ay, nama nu tak kudi, lukan cakap yang macam tu, mai mai hello tu ya, hei je nam jumpo baca karangan, ah, bisung hari cakap nu nam jumpo, wei, nam sang jumpo, na baca yang mak ya, cek, ya mak, nu mak kong na, oh. Ayuh, lukai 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 deh. Yang buat aku, am cipra. Tak sini sini, bising aja kau apa? Aku tak kupu mandi lah ya. Sikit cek, ayah, mama naju. Sikit bantu tunggu lah kau kira. Sikit cang udah, ha? Cek nunda bukung siapa? Batak bahaya. Tak buat sikit naju bukung cek nunda. Ay, ada mama naja. Hei, lu sikit kau ngan ya kan naju kuna? Kat tunggu kuna. Naju, sikit naja bok ay. Hei, jadi kita cikak uang dia nana. Cikak air tarik ni tungkan ni harap abang muat ni. Ya, kena kong je. Pada kepahal tarik uang ya, tak kuat. Eh, nanti tak pada kuat tarik jama. Weh, nanti uruk kau kan unjuk. Gimana tak kisah kong ya? Kau mana, kena nak kong kong mana kong. Ayah, bani. Ah, curang sangka tungja. Ini gampang betul kah? Angga diantang ni nung biar unga. Bani pun nung nak gampang muat ya. Sangka dongja, cikak naga nana ha. Dongja nanti saya kudu nong nong. Kita buat kita nong nasi. Hari nara orang ada nong. Nong ku naga nong ba. Cikak orang ni nana cikak tu nong. Nong na. Bet nong jauh tu nana nong ni nong. Bet nong. Mana kita? Nong jauh mana mana. Ah nak cun cikak kan naga nong ba cikak tu. Jangan nong. Mata aku. Nah anda ku menyong baru masuk ke sana kata. Kesana kau ni. Saat ini. Kan ini hukum sangat kena. Apa yang kau di? Kau cari kerja mende. Ibu ni sama nak bapa. Iya nak cik kan ini. Nai bapa. Tanggak lah. Tama nang baluk. Eh. Ah. Baku. Nukan aje. Kurus kain najuk. Hei. Mampu kah najuk? Eh. Bisa cik nak bapa. Mampu kita berada nama dan saya. Ayah. Yang itu. Nak kari pada kita sembik kini bapa. Hei. Kita hari dua bapa. Ini kalau tidak ketemu, entah bagaimana kita akan cuba untuk nak, bis, ada cuti apa juga. Gari bosan dulu. Oh, gari nak cuci cincang apa? Jepun ada ni yang cuci. Cuti ada nangkep tak?